Assalamualaikum. Kedah Darul Aman FC hari ini mengumumkan penamatan khidmat Aidin Syahrin sebagai ketua jurulatih pasukan itu susulan kemerosotan prestasi dalam saingan Liga Super 2022. Menurut kenyataan rasmi, tempat jurulatih dari Singapura itu akan digantikan dengan Victor Andrek sebagai pemangku ketua jurulatih Kedah Darul Aman FC untuk baki saingan Liga Malaysia yang bakal bermula 25 Oktober ini. Kedah merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih atas segala sumbangan khidmat Aidin Syahrin bersama pasukan Kedah sepanjang 4 tahun di Bumi Jelapang Padi dengan meninggalkan legasi dan rekod pasukan bola sepak Kedah. Muncul juara Piala FA 2019, naib juara Liga Super pada musim 2020 dan 2021, layak ke peringkat separuh akhir Zon Asia Piala AFC 2022, termasuklah kejayaan membawa Kedah 3 tahun berturut-turut ke pentas Asia dengan layak ke perlawanan playoff Liga Juara-Juara AFC 2020 dan saingan Piala AFC pada 2021 dan 2022. Ahli Lembaga Pengarah Kedah Darul Aman FC memberi keutamaan perancangan kelab untuk musim 2023 dan mengumumkan untuk membawa haluan berbeza dengan Aidin Syahrin. Khidmat jurulatih tersebut pasti ditagih oleh beberapa pasukan lain berdasarkan pengalaman luas yang dimiliki oleh Aidin Syahrin, terutamanya dalam saingan Piala AFC. Kedah Darul Aman FC mengucapkan selamat maju jaya dengan kejayaan kejurulatihan beliau di masa hadapan dan percaya pengalaman kejurulatihannya cukup berharga bagi mana-mana kelab di peringkat Liga Domestik dan ASEAN. Pasukan itu dijadualkan menentang Negeri Sembilan FC untuk saingan Piala Malaysia di Stadium Darul Aman dan akan bertandang ke tempat lawan pada 31 Oktober atau 1 November.